Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudara sekalian Hari ini kita nak cerita topik Tentang benda yang kita hari-hari buat Dan setiap waktu kita buat uh, Tapi kadang-kadang kita terlupa uh, Yang anda tahu Kalau saya suruh you all cuba sekarang Benda ni uh, Memang nanti uh, You akan faham Kenapa topik ni walaupun Kita ambil sebagai enteng Atau mudah Tapi pagi ni saya nak cerita Betapa mustahaknya cerita ni Baik sebelum tu kita ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi sekali kepada anda sekalian yang baru join saya. Hari ni hari Ahad, kita ada banyak cerita politik kat luar tapi kita tak terlibat. <tosong> saya tak terlibat. Dan kadang-kadang saya memikirkan kalau kita sakit siapa nak tolong kita betul tak? Kita sendirilah kena menjaga diri sendiri. Tak kisahlah naik bukit turun bukit ke dia orang punya bicara Huru hara ke tapi kita tetap tak boleh biarkan apa yang berlaku di luar sana. Uh, termasuk dengan COVID lagi Dengan masalah apa-apa lagi Saya tak mau masuk campur Saya cuma nak fokus kepada anda sekalian Terutama sekali bagi mereka yang sakit uh, Sebab tak ada siapa sebenarnya Betul tak? Kita sendiri yang sengsara Kita sendiri adik-beradik sendiri Itu pun kalau ada lagi yang sudi datang Kadang-kadang Kalau kita dah sakit lebih pada seminggu dua tu Mereka dah mula renggang sebab mereka sendiri pun ada masalah sebenarnya bukan dia orang tak sayang kat kita maka kita ambil kesempatan ni untuk kita ucapkan selamat apa tu pulih selamat kita apa tu doakan untuk mereka sihat walafiat cepat sembuh semoga anda banyak bersabar yang sakit tu kita ucapkan love kita sentiasa akan bagi doa kepada anda sekalian walaupun kita kenal tak kenal tak kisah sebab doa kita tu sentiasa bila kita janji nak bagi pada sesiapa yang perlu menerimanya akan sampailah nanti uh, kepada mereka yang berkenaan maka kita doakan semua sekali terutama sekali rakyat kita uh, ataupun yang berdekatan dengan kita tak kira siapa uh, semoga semua sihat walafiat baik kalau dah bersedia topik pada pagi ni semua dah tahu kan saya dah bagi signal semalam uh, iaitu uh, tiga cara uh, pernafasan yang boleh membantu uh, menghindar penyakit ataupun yang tengah berpenyakit boleh kita cepatkan pulih. Okey, dengar elok-elok ya. Eh? Sebab topik ni amat mustahak. Jadi kita mulakan nak tengok mustahak tak mustahak. Cuba anda ikut saya. Dah sedia belum? Ramai-ramai yang -ramai ni masuk dulu, okey? Cuba yang lain tolong bagi like, tolong share sebab kita nak masukkan. Terutama sekali anak-anak muda pun kena belajar. Apabila mereka dah mula masuk peringkat dewasa, mereka harus belajar topik ni sebab ramai daripada mereka termasuk kita sendiri uh, amat uh, apa tu kadang-kadang uh, sampai menzalimi diri tanpa kita sedar iaitu topiknya ialah pernafasan nafas dah sedia semua okey kita nak mula dengan satu test dah masuk semua dah boleh dengar ada masalah uh, Zuraida boleh dengar tak okey boleh Maimunah uh, dah sedia rasa saya nak test ni you all ni okey Khatijah dah sedia Muhammad Izwas dah Halimah Jasmine Rasta Horohaya Ibrahim Waalaikumsalam Semua ikut saya Sila tarik nafas dan lepas nafas Bila saya kata sesuatu You ikut boleh? Tapi kalau siapa yang tak boleh jangan sambung Boleh tak? Okay? Nanti jadi apa-apa saya tak tanggungjawab okay? Uh, tengok ya tarik nafas Tak kira betul tak betul dulu Lepas Kali kedua tarik nafas Melalui hidung, melalui hidung, lepas. Nak melalui hidung pun boleh, melalui mulut pun boleh. Okey, kali ketiga, tarik nafas. Lepas. Stop. Jangan buat apa-apa. Jangan tarik, jangan lepas. Tahan. Tahan. Saya dah tercakap ni, saya tu lah. Tapi you cuba tahan. Saya nak tengok berapa lama. Saya pun buat juga. Tahan. Jangan jangan ambil apa-apa nafas. Tahan. Lebih kurang 20 saat. 30 saat. Kalau dah tak boleh keluar, jangan tunggu lagi dah keluar. Boleh. Ikut. Jangan tarik nafas. Lepas dia. Simpan dia. Tahan. Tahan. Tahan lagi. Tahan. Okey. Siapa yang dah boleh keluar. Keluar. Siapa yang boleh tahan. Tahan lagi. Saya rasa cukup kot. Okey. Nanti jadi apa-apa baik. Okey. Cukuplah. Baru kita buat lebih kurang 3-40 saat. Saya rasa sebagian daripada anda dah mula pening kepala dan sebagainya. Berhenti Saya nak tanya anda sekalian Serius ya Ok Kita ni dah adik-beradik kan Betul tak Dah member kan Saya nak tanya terus terang You Kalau saya suruh Dan saya sendiri pun Berhenti bernafas Lebih kurang Berapa minit you boleh tahan Siapa boleh tahu Cepat Berapa minit boleh tahan Ok cepat Kita tak pernah cuba Buat benda-benda macam ni Betul tak Okey, tak tak ramai lah kecuali orang-orang yoga, orang-orang yang masuk selam apa tu dasar laut mungkin dia orang ada pernafasan yang yang lama lah sampai tapi kita 2 hingga 3 minit kita dah pengsan kalau tak masuk oksigen 2 hingga 3 minit sahaja masuk 4 minit kalau masih lagi memang kalau you boleh diselamatkan pun kadang-kadang otak tu dah rosak faham tak jadi jangan main-main dengan pernafasan kita boleh bertahan tanpa makan sehingga 3 minggu pun boleh no problem kita boleh bertahan tanpa minuman. Selama tiga hari pun, no problem. Tapi pernafasan cuma tiga minit. Kita akan pengsan dan kalau tak diselamatkan, memang rosak dan boleh meninggal pun. Okay, jadi berarti, kenapa kita kadang-kadang terlalu fokus? Yalah, macam saya pun kepada pemakanan. Tahu tak? Padahal makan tu boleh kontrol sampai tiga minggu pun boleh tahan lagi. Kita cerita banyak tentang minuman, tahu tak? Ha, tentang air, tentang garam, tahu tak? Masuklah di diet dan sebagainya. Tapi saya rasa macam salah hari ni. Sebab apa? Topik yang sepatut saya mula dulu ialah pernafasan. Selain daripada matahari, selain daripada apa tu air dan sebagainya itu, yang paling penting ialah udara. Sebenarnya udara dulu, betul tak? Jadi hari ini saya dah bagi pendapat iaitu jangan kita abaikan pernafasan. Sebab kalau kita uh, tak nafas betul, berarti kita dah ma macam kalau makan tak betul lah. Okey, kalau kita makan tapi kita makan tak betul. Berarti kita tak makan betul, salah lah tu kan. Kita minum betul tapi kita minum benda yang salah. Jadi kita minum setiap kali minum tu salah lah. Okey, kita makan paling tinggi tiga ataupun empat kali lah. Okey, sehari. Uh, kita minum pun lebih kurang 3-4 kali ataupun in between tu uh, mungkin lagi 2-3 kali. Betul tak? Mungkin 6-7 kali lah minum. Betul? Tapi pernafasan, you berapa kali sehari? Cepat. Jadi kalau setiap kali kita tak buat betul, salah ataupun not full, berarti kita dah setengah uh, betul lah, setengah baik lah. Sepatutnya dapat full kebaikan tapi kita dapat setengah pernafasan yang tak betul. Jadi berapa kali? Anak nak tahu tak bila kita dilahirkan dulu, masa kita kecil-kecil lagi dilahirkan daripada perut ibu tu, kita you tengok tak, tengok baby kita kan, dia antara 3 hingga 50 kali apa seminit pernafasan dia. Hu, hu macam tu kan ah ha, tu pun kalau dia tengok pernafasannya, ha, nak nak saya tanya kejap lagi bahagian dada lebih ke bahagian perut lebih ha, sabar eh tapi bila kita dah jadi toddler toddler ni dah boleh uh, takteh dah <Sess> boleh jalan-jalan <Sess> dah boleh sebut mama papa semua tu dia turun kepada 24 hingga 40 uh, kali seminit bila kita dah pergi preschool ataupun kindergarten kita boleh dapat uh, pernafasan yang lebih cantik antara 22 hingga 34 Ha, apa tu pernafasan seminit. Lepas tu bila kita dah pergi sekolah, dah pandai pakai baju sekolah, dah pandai melawan melawan kadang kadang ibu bapa pun kadang-kadang kita berjawab. Ha, masa tu 18 hingga 30 kali. Maka bila you tengah bercerita dengan ai sekarang, bila kita dewasa, sepatutnya pernafasan kita siapa tahu berapa? Cuat. Okey. Dia harusnya antara 12 hingga 16 kali seminit. Jadi kalau you tengok seminit, you pegang dada you berapa kali naik turun, naik turun tu kan. Okey, bererti you boleh tahu nanti. Kalau atas pada 16, 18 kali tu bererti pernafasan tu dah mula tak cantik. Ataupun terlalu bawah sampai 10 ke bawah tu pun ada semputnya juga kan nanti. Okey, faham tu? Jadi berapa saya kata lagi sekali siapa boleh ingat? 12 hingga 16 kali pernafasan untuk orang yang steady, orang dewasa. Faham? Dewasa diiktirafkan selepas pada college tu, masuk 20-an dah kira dewasa. Bahkan 18 ke atas tu, sepatutnya pernafasan tu you check dulu, okey? Sepatutnya antara, saya ulang lagi sekali, 12 hingga 16 kali. Baik. Uh, jadi kalau kita lebih kurang darab uh, untuk sehari, uh, mungkin you tak pernah bilang kot, tak pernah hitung kan? Saya cepatkan cerita. 23,000 kali sehari. Jadi kalau setiap kali kita buat salah pernafasan yang kita sebenarnya saya pun banyak dosa tentang pernafasan ni tak peduli langsung. Siapa yang peduli? Bahkan kalau saya tak tanya you tengah bernafas tak ni tak mungkin you ingat. Sebab ini adalah otomatik. Macam kita perut kita mencerna makanan ada you pernah tanya eh you tengah proses ke? Tak ada kan? Sendiri je jalan. Dekupan jantung. Ada you pernah tanya? Tak pernah-pernah pernah berhenti pun seratus ribu kali sehari tu nafas apa tu dekupan jantung. Jadi nafas kita 23000 kali sehari. Jadi kalau setiap kali salah berarti kita salah 23000 kali sehari. Weh, kadang-kadang kalau fikir-fikirkan marilah kita betul-betul dapat iktibar bahawasanya kita banyak yang uh, kata bersyukur tapi rupanya rupanya setiap saat yang Tuhan bagi tu ada benda yang kita boleh sedar. Okey, contoh. Bila oksigen yang masuk tu tak cukup, okey dia uh, memanglah menjadi apa tu <coughs> minyak ataupun tenaga kepada semua apa tu proses ataupun apa tu fungsi-fungsi dalam badan kita daripada pengeluaran hormonnya enzimnya pencernaannya bergerak dan sebagainya tidur pun memerlukan apa tu oksigen betul <coughs> jadi tuan-tuan sekalian ada kaitan dengan degupan jantung jangan anda cuma ingat bahawa kalau apa kalau cakap pasal nafas nafas saja sebab Tuhan jadikan nafas ni ada abang adiknya dengan jantung kita. Patutlah kalau jantung rosak, paru-paru pun boleh berair, boleh congested, ha, boleh nafas jadi sesak. Patutlah kalau kita ada pneumonia ataupun ada bronkitis, ada masalah virus ni, flu-flu ni kan sesak nafas kita, kadang-kadang ha, susah jantung kita nak bekerja pun sebab apa dia bertukar oksigen dengan carbon dioxide tu kat situ. Jadi uh, dalam dalam degupan jantung pun ataupun pernafasan ni pun Uh, kita tahu setiap kali kita bernafas tu dalam dalam degupan jantung kalau kita tengok ECG kan tet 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 oh you tengok belah sana dari sini kan tet tet i e, tet tet e, tet tet itu e. tak dia punya ECG apa tu apa tu signal daripada jantung kita anda nak tahu tak setiap tet tet i e, tet tet e, tet tet e, yang steady tu pun dia punya timing antara satu dengan lain tu ada perbezaan ada 0.9 second, ada 1.1 second, ada 1.2 second, ada patah balik 0.99 second. Jadi itu you tak perlu ingat. Tapi yang you perlu faham ialah antara dua degupan jantung tadi itu ada kaitannya dengan pernafasan kita. Kalau pernafasan kita elok, dia punya jarak tu lebih jauh dan dia boleh ada banyak lagi dia punya orang panggil variability. Variability tu maksudnya ada ruang untuk dia bertukar wajah antara orang putih panggil parasimpatetik dengan simpatetik macam inilah. simpatetik ni kalau saya cerita macam ni kalau you tengah marah ataupun you tengah apa tu nak lari pada sesuatu ketakutan masa tu dia panggil semua proses dalam terutama sekali jantung dan paru-paru kita tu dalam keadaan yang simpatetik boleh faham tak? Kita berpeluh-peluh, kita terkejut terkejut kena kejar dengan anjing dan sebagainya. Faham? Yang lagi satu, waktu kita tengah rehat, waktu kita tengah khusyuk, waktu kita nak tidur, masa tu dia tengah steady, waktu kita tengah dah kenyang, perut tengah mencerna makanan, itu waktu dipanggil parasimpetetik. Jadi anda nak yang simpetetik ke parasimpatetik? Selalulah hidup awak bayangkan. Okay? Jadi kita nak cari jalan macam mana nak menjadikan para simpatetik itu dalam keadaan yang tenang, keadaan yang orang kata apa, seronok lah. Okay? Rasa syok je, rasa, rasa high je, tak rasa tertekan ya kan. Jadi tuan-tuan sekalian, anda kena faham bila kita bagi contoh macam ni lah. Kalau uh, ada kaitan dengan dengan pernafasan, kita jalan ke hutan, katakan kita pergi ni lah orang yang adventurous ni, pergi ke hutan, belantara, kita camping dengan kawan semua Sekali kita jalan-jalan, kita corner bukit tu, bukit ni turun naik-turun naik, sekali terjumpa dengan katakan harimau lah Atau singa lah, okay? Bayangkan, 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 okay boleh? Saya nak tanya you, masa tu, masa tu parasimpatetik kan simpatetik? Cepat ha, masa tu namanya simpatetik, faham tak? Sympathetic maksudnya dia tengah berdebar Tengah-tengah habis kecut uh, Masa tu tak ada nak fikir lagi dah Nak mencerna tak mencerna betul tak Makanan kita pedulikan dia Yang perlu daripada dada, dia, jantung semua pun tak peduli Yang perlu dia kena bagi darah ni pergi ke mana Pergi ke kaki betul tak Kepala kita pun dah tak boleh fikir lagi dah Yang tahu cuma nak lari dia Itu dia panggil apa? Sympathetic Okay Dan bila sympathetic ni uh, berlaku Masa tu you akan lari betul tak Dalam keadaan lari tu Okay kalau dah habis lima ataupun tak nampak kita memang takut 2 3 jamlah kan tetapi dia akan terlupa lepas tu dia patah balik kepada parasimpatetik saya nak tanya itu cuma ibarat saja kalau hidup kita sentiasa seolah macam dikejar harimau macam dikejar ular, maksudnya dalam keadaan yang sentiasa stres, Sentiasa dikejar orang, duit tak bayar lagi, hutang bercambah-cambah, faham tak? Ada masalah anak lagi, masalah rumah bocor dan sebagainya, bulan depan belum tentu boleh bayar road tax dan sebagainya. Sentiasa, every kalau tadi dikejar adik harimau ah, atau ular tu, masa tu, saya ingat kalau ada duri ke ada benda-benda tajam pun you lari juga atas atas duri-duri tu betul tak you boleh pijak pun tak rasa apa pun pasal apa dalam keadaan yang takut gabra dan resah gelisah betul tak okey tetapi saya nak tanya you kalau tiap-tiap hari pula tu kerja sentiasa kita memijak duri dalam hidup berarti kalau Sentiasa kita terpijak kepada keadaan stres kita terperangkap dalam stres kalau 3 minit dah boleh tahanlah kalau 3 hari mungkin boleh lagi tapi kalau 3 minggu kalau 3 bulan kalau 3 tahun mungkin tak penyakit boleh keluar mungkin tak kalau you tidak bersama lagi dengan suami isteri ataupun you anak you dah kena drug uh, addiction ataupun dia tak dengar cakap you masih lagi tak puas hati dengan mama you ada dendam dan sebagainya itu adalah tiger. Itu adalah ular, itu adalah dia semacam singa mengejar kita tanpa you nampak bayang pun. Jadi inilah yang menyebabkan orang kena cardiovascular heart attack, orang kena masalah GERD. Pernah dengar GERD kan? Masalah gastrik, orang masalah kulit, psoriasis, masalah kerja kat sekolah tak lepas lagi, bergaduh dengan guru besar. Lepas tu dia orang lelaki yang tak ada langsung lagi nafsu seks dan sebagainya. Dan langsung mati pucuk dan sebagainya. You nak salah siapa? Makanan saja rupa-rupanya kita sentiasa pernafasan kita tak terjamin di waktu kita dalam keadaan simpateatik, keadaan takut dan resah dan gelisah. Dan memang kita akan dapat panic attack. Ramai orang dapat anxiety. Tahu anxiety, resah gelisah penyakit sampai ada penyakit tak boleh ingat dan sebagainya. Orang selalu kadang-kadang uh, katakan masalah apa tu bipolar dan sebagainya. Jangan terlalu lupa kepada mulakan dengan pernafasan dahulu. Okey. Saya nak tanya you, uh, <coughs> malam tadi saya dapat berita kawasan rumah saya <coughs> ada kemasukan perompak. Um, saya sebagai apa tu president kepada uh, persatuan penduduk di kawasan alam Section 7 ni, saya merasakan uh, <coughs> uh, bertanggungjawab. Uh, baru saya nak bagi cerita kat you tentang apa tu ni, penafasan ni saya terima. Berita macam tu Jadi kalau anda sekalian Bila you bertanggungjawab sesuatu Ada satu yang besar cerita You kena jawab dan sebagainya Jangan mula terus dengan jadi gabrah Sebab bila you masuk kepada gear sympathetic Nak patah balik pada para sympathetic susah Faham tak? Bila kita dah masuk dalam orang putih kata Flight and flight Kita nak fight and flight Maksudnya lawan ataupun kita nak lari Dalam keadaan macam tu you akan terlupa kepada ada satu gear lagi yang dinamakan apa dipanggil uh, parasimpatetik iaitu gear yang dalam keadaan rehat dan keadaan yang untuk you mencerna makanan dan sebagainya untuk relax. Jadi saya mencuba uh, pernafasan pagi tadi alhamdulillah uh, memang masih ada problem. Problem tak akan selesai. Sorry ya masalah tak akan selesai dengan pernafasan. Tapi pernafasan boleh meredakan keadaan yang terlalu tertekan. Faham tak maksud saya? Okey. Jadi cukup dulu saya cerita tentang background dan pernafasan semua ni. Yang penting you kena tahu macam mana nak bernafas dulu. Okey, ready? Saya nak tanya pula sekarang. Semua yang dah pernah bernafas angkat tangan. Oh. Saya tanya soalan yang yang you rasa macam pelik. Tak pelik. Nama orang memang bernafas. Tapi hari ni saya nak tanya siapa yang rasa dan pernah ingat dia bernafas. Ha, jadi maksudnya kita kadang-kadang tidak sedar jadi hari ini kita nak orang putih panggil conscious breathing. Conscious, you understand? Meaning kita kena sedar yang kita tengah bernafas. Bukan ambil ambil sambil lewa je oh, Tuhan dah bagi pernafasan. Alhamdulillah. No, it's not good enough. Kita kena nikmat dia. Okey, hari ini kita cuba tengok nikmat pernafasan. Boleh? Uh, pertama sekali tengok pernafasan you Siapa yang bernafas sekarang Sila letak tangan kat perut Ini tangan kat perut Boleh? Saya di sikit Tangan kat perut ni okay, Kat bawah ni okay, Right So Bila you letak tangan kat perut tu Tarik nafas sekarang Melalui hidung Lepas Okay Saya nak tanya Siapa yang tarik melalui hidung tadi Tarik nafas Perutnya pergi ke dalam Angkat tangan cepat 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 Okay good Okay bagi like lah kalau siapa yang yang masuk ke dalam tadi okey sekarang siapa pula yang bila saya kata tarik nafas tadi Perut you pergi ke depan Angkat tangan atau bagi like Siapa yang macam tu Okay, bagi love pun tak apa Share pun tak apa Okay, come on So, siapa yang perutnya pergi ke depan tadi cepat Ah, ha, Selalunya, dalam saya mengajar selalu kat mana-mana pun Saya pergi hampir 7-80% orang angkat tangan yang perutnya masuk ke dalam Bila dia tarik nafas Perut dia pun masuk ke dalam Okay Aa, ha, mungkin 10-20% je yang belajar tai chi, yang belajar yoga sikit-sikit Ataupun yang tahu tentang pernafasan yang betul dia seharusnya perut tu pergi ke depan. Faham tu? Saya tunjuk kalau saya buat diri sikit boleh? Minta maaf ya. Okey, ni perut. Okey, saya pergi ke belakang sikit lah. Macam mana ya? Nampak tak? Okey, saya pergi ke belakang sikit. Okey. Ha. Ni katakan perut, perut kita. Okey, ke sini lah. Ke sisi, okey. Bila you tarik nafas, you kebanyakannya akan jadi macam ni. Ha, dia dari, jadi macam kempis. Macam slim down. Tahu tak? Lepas tu bila dia lepas Perut tu pergi ke depan Betul tak? Tetapi sepatutnya Saya kata apa Semua yang nak tarik nafas Okey semua yang nak tarik nafas Perutnya pergi ke depan Ready? Ikut saya Pegang perut dulu Makcik Akak Tolong ha, Okey pakcik pun ikut Okey abang-abang ikut ya Adik-adik sekalian pun ikut juga Ready? Tarik nafas Ha tu Tarik tu biar besar perut Biar macam tu Okey tarik-tarik lagi Tarik lepas Boleh? Saya tunjuk lagi sekali Tarik nafas dia. Buncit habis Tak apa Lepas Boleh? Lagi sekali Tarik Ikut tangan anda ke depan. Lepas Semua boleh ikut tak? Okey Kalau boleh ikut Bagus Tak boleh ikut pun Saya cuba bagi teori dulu Anda punya perut Harus ke depan Bila nafas masuk Okey Ada ada sains dia. Diaphragm kita macam tu, kat bawah dada kita tu, dia harus turun ke bawah. Apabila kita nak tarik banyak nafas, maka perut kena pergi ke depan bagi ruang untuk dia turun. Supaya you punya dada tu lebih membuka macam tu. Okay? Okay, dan bila you nak keluarkan nafas tu, apa tu udara you tu, you tekan supaya perut tu masuk ke dalam. Boleh? jadi bila dia masuk ke dalam, No Aziza, maimunah semua one zo one. Okey. Siapa tu Syarah? Okey. Perut you masuk ke dalam bila you nak lepas keluar. So, perut keluar, lepas perut ke dalam. Boleh tu. Ini uh, dalam bahasa sains dia panggil horizontal breathing. Pernafasan yang bergerak secara horizontal, mendatar macam tu. Selalunya kita bila dewasa, kecil-kecil dulu sebenarnya kita semua horizontal breathing Kalau tak percaya, you tengok cucu you, you tengok anak-anak you yang kecil lagi, bawah pada umur 3-4 tahun Terutama sekali yang baru lahir tu, you tengok lah 2-3 bulan pertama cantik, bila dia kan lebih tidur daripada dia bangun, betul tak? masa tu mata dia pun zzz, macam tu betul tak tetapi yang penting dia tengok perut dia perutnya tak pernah masuk semua ke dalam dia mesti zoom zoom kan dia 3 40 kali apa tu setiap minit tu kan so zoom naik ke atas zoom naik ke atas itu dia tarik tu sebenarnya zoom tarik lagi naik ke atas naik ke atas faham jadi kita bila dewasa atau pada pergi sekolah dah mula belajar duduk banyak bila kita duduk banyak seated down when we sit down Awal punggung ni menekan kita punya perut perut kita melebih turun ke bawah lepas tu bila kita lupa nak bawa apa kita cuma pakai bahagian mana kita cuma pakai bahagian dada dan bahu sebab tu dia panggil pernafasan orang dewasa ni yang tak belajar tentang pernafasan dia panggil vertical breathing vertical maksudnya apa dia macam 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 ni lah ah, macam macam lebih kurang naik ke atas you you tak nampak lah saya ataupun anda sendiri buat macam tu saya exaggerate sedikit Sebenarnya, kalau kita tarik perut ke dalam, tengok jadi macam mana. Nampak ada dia naik atas sikit? Lepas. Tarik, lepas. Nampak tak? Pergerakan badan, badan saya naik ke atas. Ha, inilah menyebabkan bila kita duduk terlalu lama, dewasa, pekerjaan yang tidak membawa kita berjalan dan sebagainya, maka kita dah lupa untuk menafas secara horizontal. Dah semua faham macam mana nak menafas? Praktislah, okay? okey? Aa, kita kita akan cuba aa, bagi cara-cara untuk you bernafas tiga step. Okey, hari ini saya aa, tutupkan dengan tiga step. You belajar elok Apabila you bermasalah, you anxious, terutama sekali orang yang ada anxiety, orang yang panik-panik, orang yang nak pergi jumpa orang besar-besar, orang nak pergi masa belajar tajwid, ustaz duk tanya, you gedebuk-gedebak tu, Okay, sebelum ustaz sampai giliran you, you buat macam ni dulu, pelan-pelan you buat, Kita okay, tengok eh. Nombor satu, dia namakan, ready, satu-satu, maksudnya, dia punya tarikan satu bahagian, Lepas satu bahagian Satu bahagian ni boleh 4 saat Boleh 5 saat Boleh 6, 7 saat Bergantung kepada you punya kemampuan Jadi kalau you baru belajar dengan saya hari ni Kita belajar 4-4 dulu boleh? Untuk orang, orang basic lah ni Jadi ikut contoh Masuk melalui hidung Kalau boleh keluar pun balik melalui hidung Kalau tak boleh melalui hidung Sebab you tak biasa Kita selalunya bernafas uh, mulut tau They call it mouth breathing Yang paling bagus ialah melalui hidung Kan hidung Tuhan buat untuk masuk Oksigen Okay. Jarang orang tarik nafas melalui mulut. Betul? Tak boleh pun. Go. Empat saat ya. Bila saya kata tu, perut tu mesti ke depan. Okay. Saya saya tunjuk perut saya ke sini. Okay. So, bila saya tarik nafas, tengok ni. Tiga, empat, lepas. Boleh? Tarik nafas lagi. Lepas. So tangan you tu sentiasa buka macam tu. Kalau buka tu berarti you ikut perut you ke depan. Bila lepas nafas you tekan ke dalam. So tarik nafas. Perut tu ke depan. Bila lepas nafas tekan sekali dengan tangan you. So kalau you boleh buat macam tu sekarang kita praktis betul-betul, okey. Oh, hari ni panas betul. Pukul 10 Eden. <laughs> empat, empat. Jadi kita buat tiga round, lepas tu kita tukar ke step nombor dua. Okey, habiskan step nombor satu dulu. Okey, akak sekalian, abang sekalian, pak cik abang abang, adik adik sekalian. Ready, let's go. Tarik nafas, perut ke depan. Dua, tiga, empat. Lepas. Dua, tiga, empat. Lagi sekali tarik. Lagi dong. Tiga, empat. Simpan. Uh, tak payah simpan. Lepas dulu. Saya dah buat advance nak simpan pula. Kita sekarang belajar tarik. Belajar lepas je. Okey. Nombor tiga. Tarik. Dua, tiga, empat. Tahan. Eh, tak payah tahan. Lepas. You, you kena faham kenapa saya tercakap kenyataan tahan. Sebab kebiasaan saya. Setiap daripada anda ada kebiasaan nanti cara nak menafas. Waktu keadaan stres. Saya. saya biasa tarik nanti saya cerita yang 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 step nombor 3 tu. So semua kena ingat, step pertama dasarnya ialah tarik perut ke depan, lepas perut ke dalam. Dan semua boleh ikut berapa saat? 4 saat, 4 saat. You practice sampai boleh buat berapa saat? 7 tujuh, tu, tujuh saat. 7 tarik, 7 lepas. Mari kita cuba buat sekali. Boleh ikut, nah. 6 dululah ya. Eh? 6, 6 okey. 6. Jadi tarik nafas. Empat, lima, enam, tujuh. Katakan kita buat cepat sikit. Lepas. 2, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Itu step number satu. Step number dua. Okay. Cepat kita belajar. Step number dua dia panggil satu bahagian lawan dua bahagian. Jadi kalau kita masuk empat, kita lepas lapan. Siapa belum faham? Eh, siapa belum faham? Siapa tak faham lagi? Okay. Maksudnya, satu rasionya is to two. Tadi, one is to one. So, saya nak ajar anda, sampelnya ialah empat masuk, lapan lepas. Kalau boleh buat ni, lagi pandai. Okay, ready? Anda sekalian, semua dah setuju nak ikut? Jadi, ikut saya. Pegang perut, pegang perut, pegang perut. Bila tarik perut ke depan Bila lepas perut ke dalam Tarik nafas empat Lepas Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Haa. Okey. Boleh buat. Kita cuba satu set ya. Tiga kali. Ready. Tarik nafas. Dua, tiga, empat, lepas. Dua, tiga, lepas lagi. Enam, tujuh, lapan. Okey. Kali kedua tarik. Dua, tiga, empat, lepas. 2 3 4 5 6 7 8 Uf. Saya bercakap dia tak nampak lah macam saya lepas kan tapi last kali come on tarik 2 3 4 lepas 2 3 4 5 6 7 Uf. memang kadang-kadang dia -kadang tak sempat lapan dah habis kan tak apa practice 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 itu dia panggil satu lawan dua Jangan lupa Tadi mulanya satu lawan satu Dia punya tu Satu masuk Satu bahagian lepas Yang ni satu bahagian masuk Dua bahagian lepas Okey Kalau empat lawan lapan saat Kalau buat lima Yang satu lagi sepuluh saat Okey Baik Sekarang Tiba masanya yang magic show Yang ni Bagi mereka yang advance lah Kalau boleh boleh Kalau tak boleh Jangan risau Buat satu dan dua dulu Nombor tiga Tekniknya ialah Stepnya ialah macam ni dia panggil box breathing. Box tu maksudnya kotak. Tahu kotak tak? Kotak empat segi kan? Empat segi kan? Okey, saya tunjuk. Yang ni dia panggil masuk. Yang ni dia panggil tahan. Yang ni dia panggil masuk. Eh, apa tu? Keluar. Yang ni dia panggil tahan. Berarti nafas you mula you masuk. Katakan buat empat saat. Empat masuk. Lepas tu empat saat tahan. Empat saat lepas. Masa lepas tu tahan. Empat saat lagi. Jadi dia macam berkotak macam tu. Faham semua? Lagi sekali. Masuk empat, tahan, lepas empat, lepas tu lepas empat dan tahan lagi empat. So four in, four hold, four out and four lagi. Apa tu dia panggil tahan juga. Lepas tu ulang balik. Boleh kita mulut tak? Cuba ya. Yeah. Kita buat empat, empat, empat. Dah habis dah ni Ikut. Sabar. Tarik nafas. Dua, tiga, empat. Tahan, tahan, tahan. Lepas. Dua, 3 4 tahan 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 tarik balik 2 3 4 tahan lepas tahan tarik lagi saya kena buat tahan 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 lepas Tahan, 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 pas. Okey, tarik. Tahan 2 3 4 lepas. Tahan. Last tarik. 2 3 4 tahan. Lepas. Tahan. Okey. Boleh tak? Ya, mula-mula you nampak macam pelik kan, macam apa benda kita buat ni. Kalau tak payahlah nak bayar guru-guru banyak-banyak duit tu semua tu nak pergi belajar yogi dan masuk gua semua tu. Tiga ni saja kalau you boleh buat bila masa pun boleh buat. Ya, masa kat traffic light pun boleh buat. Masa oh, masa semayang pun waktu sebelum you semayang, Janganlah buat kuat-kuat macam kita mengajar ni kan Haa, you buat pelan-pelan lah kan Bila kita kata astagfirullahalazim Ni nak start semayang tu Pernafasan ni akan melebihkan you jadi lebih bersedia Dan setiap kali Mas ni, ni sayalah anda tak ikut Masa kita iktidal tu kan lepas kita rokok kan Kita bangun kan, kita ada waktu sekejap tu kan Tunggu tu kan Ha, beberapa saat tu sempat you Apa tu <tuh> Jangan buat kuat sampai orang sebelah boleh dengar kan <tuh> Bahkan you tak perlu bunyi pun Lepas Lepas tu baru you rokok Sedap you Betul tak? Jadi kalau orang kata Kita tak pergi kelas mana pun Tiap-tiap hari kita buat Kalau semayang katakan uh, 5 rekat Betul tak? Ay, 5 rekat pula Betul 5 kali sehari 5 kali sehari uh, Kita dah buat sebelum semayang Dan lepas semayang dah 10 kali kita buat ni uh, Yang tu kita boleh ambil masa sedikit Bukan kita kontrol uh, waktu apa-apa kan Sebelum semayang Okey sampai kita berdoa dan sebagainya tu lepas kita wirid atau zikir semua tu kita boleh buat lagi sekali betul tak so dah 10 kali a uh, 3 3 set ni buat okey kalau tak mau pun buat yang 4 4 pun cukup lah lepas tu dalam you punya rokok tadi bila you berdiri straight tu masa iktidal tu buat lagi sekali so you ada 17 kali lagi so 17 macam pun lagi 10 you buat dah dekat 27 kali. Lepas tu traffic light lagi ah uh, 3 4 kali. Lepas tu masa kena marah dengan bos lagi 10 kali. Kalau kita tengah marah dengan anak, kalau nak bagi baik, nak nampak kita kurang berpenyakit ingat eh saya kata siapa yang suka marah atau selalu tak boleh kontrol diri, you senang dapat penyakit. Jadi you gantikanlah Masa mana you boleh buat lagi Masa bergaduh dengan sesiapa pun Cuba sebelum you buka mulut Nak maki hamun Buat macam tu dulu Katakan kau ni Lepas I ingat dia tengok you pun dia lari kot Tahu tak Apa benda pula ni Pakcik ni merepek Tahu tak Tapi sebenarnya Supaya kita tu menentramkan jiwa kita dulu Sebab kita bila dah masuk gear marah Gear simpatetik Kita akan lupa kepada gear parasimpatetik Yang tenang Yang sentiasa boleh senyum dan sebagainya Tak mungkin Kalau you tengah pergi semayang semua tu Dalam keadaan simpatetik Dalam keadaan takut dan nak lari Boleh semayang dengan kusuk. Betul tak? Okay? Jadi tuan-tuan sekalian cukup dulu pada hari ini. Uh, saya mengharapkan you dapat manfaat supaya penyakit tu lebih berkurangan. Penyakit tu boleh dihindarkan. Setiap kali masuk oksigen yang penuh dah pernafasan tu kita buat berpuluh-puluh ke uh, setiap hari dengan yang sedar. Kalau dibandingkan dulu tak sedar langsung walaupun 10 kali sekarang kita sedar lebih daripada 27 kali. Ikut semayang pun dah dapat 27 kali uh, dengan amalan uh, kebiasaan sebelum mandi, selepas mandi buatlah bila-bila uh, masa pun insyaAllah tuan-tuan dan sekalian saya dah dapat manfaat uh, saya mengharapkan you dapat manfaat yang ni yang paling simple free of charge you don't have to pay anybody tak payah bayar apa-apa dia Tuhan bagi udara make sure lah you tak pergi tempat udara yang kotor betul tak kan nah, itu masuk akal lah jadi insyaAllah penyakit you yang saya kata janji boleh berkurangan inilah jawapannya sebab apa kanser sehingga sakit sekuat kanser penyakit-penyakit psoriasis penyakit yang tak betul mental tak boleh fikir semua tu oksigen lah menjadi dia punya apa tu apa tu penawar utama dia siapa yang banyak oksigen dia selalunya mendapat kebaikan dalam hidupnya dari sudut kesihatan dan ketenangan jiwa So, apa Norlida, Rasta, siapa lagi Norina, Nafia, Amina Nasir, Uh, Nur Sida Amit Terima kasih Salma Alhamdulillah Siapa lagi Syahnom Ruzia Norina Hashim Okey Siti Nurzana Moi Rajeswaran Ya yeah. Uh, siapa tu Latilia tak, sorry tercepat Ain Salim sebutkan nama anda Lela Manan mana yang saya tak sempat minta maaf kalau nak marah tarik nafas dulu share love love dan doa kepada semua rakan kita come on sihat tak sihat pun terutama sekali yang tak sihat kita lagi banyak doakan semoga negara kita aman tidak huru-hara kita tak campur aduk dengan masalah politik dan sebagainya tolong sebab apa kita kena jaga anak pinak kita sendiri dulu Bahkan kadang-kadang saya fikirkan mereka ni peduli ke Sama ada kita sakit ke Kita sedih ke Kita pening kepala ke Masya Allah Kadang-kadang kalau saya buka cerita tentang tu pula nanti jadi heboh pula Nanti jadi kontroversi uh, Tak pasal-pasal Boleh ajar you sikit-sikit Saya besok masuk lock up pula nanti kan Tapi tak nak uh, Saya tak suka uh, melibatkan diri kepada masalah-masalah yang Tak ada kaitan sebenarnya Walaupun memang negara kita Tapi kita ni rakyat merahim Okey, right? Biasa. Maka kita jagalah diri sendiri. Demi untuk impian yang kita belum capai. Demi untuk kesihatan yang kita cari. Dan demi untuk kebahagiaan hidup. Semoga anda semua saya doakan masuk syurga. Dunia ni bahagia. Akhirat kita syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi join saya. Eh, kalau saya cakap apa pun. Kalau kau orang semua tak praktis. Memang... kata apa, tak ada makna lah saya punya lecture ni Tolong nak membuktikan you dan kita Uh, berkawan baik You ikut Betul tak? Sekurang-kurangnya dapatlah Sikit manfaat Serpih-serpihnya Cerita dan ajar pada kawan semua Okay Pergi office besok Buat praktis ni Tiga je Okay Step yang saya dah haja. Assalamualaikum warahmatullahi tu. Jumpa lagi di waktu yang terdekat nanti. Bye bye. Bagi anda yang berminat dengan program yang semacam ini ah uh, dan nak tahu lebih lanjut pula tu, tapi tak ada masa, Anda sebutlah katakan kan. So, yang penting ialah senang dia. Saya dah buat program online namanya VIP Well for Life program. So apa you kena buat? You layari drnodindarus.com Kat situ dia beri apa tu keterangan lanjut Tapi yang penting dalam tu ada apa? Uh, you buka je pakai password you tu uh, You akan dapat satu yang program yang full seminar Macam satu setengah jam Seolah macam you datang seminar saya lah kan? Tapi you duduk kat rumah je Kat mana saja pun tak Saya bagi topiknya daripada ujung rambut sampai ujung kaki Dia akan cover seolah macam you nak tahu tentang masalah otak Masalah mata Apa tu sakit-sakit tiroid Macam mana nak sembuh daripada asma, orang yang buncit, orang yang sembelit, orang yang sakit uh, arthritis, gout dan sehingga kan yang serius seperti psoriasis, SLE dan juga apa tu masalah-masalah mental pun saya akan cerita dan yang paling penting adalah masalah kanser, diabetes, high blood pressure dan penyakit jantung. So you jangan risau, uh, cuma tap into drnorindarus.com minta uh, dan tengok kat situ sendiri explanation tentang Well for Life VIP Well for Life program. Saya jumpa anda di puncak kesihatan yang terbaik